tempoh hari saya telah menyuarakan kerisauan saya tentang pelaksanaan e-invoicing yang akan bermula pada 1 Ogos tahun ini dan saya ucapkan terima kasih saya perhatikan LHDN telah memberi respon tapi setelah saya baca respon daripada LHDN atau hasil saya pun tak, tak tahu apa nak cakap. biarlah saya jawab satu persatu Respon yang pertama dari OHDN seperti mana yang telah diumumkan menerusi belanjawan 2024 yang lalu pihak hasil ingin menjelaskan bahawa pelaksanaan e-invoice bagi PMKS adalah mulai 1 Julai 2025 dan bukan pada 1 Ogos 2024. Saya pun tak tahu macam mana boleh bagi jawapan ni. Ya betul. Untuk 1 Ogos ni adalah perniagaan besar. Tetapi kepada pembekal daripada PMKS mereka juga diminta oleh syarikat besar untuk bekalkan e-invoicing kerana kebanyakan syarikat besar nak mematuhi sepenuhnya. Dan mereka ada pilihan. Kalau kamu ti tidak ada e invoice, maka saya tak akan ambil dengan you. Saya ada pilihan. Kenapa saya kena pilih syarikat yang tidak ada e invoicing? Dan kita tahu transisi diberikan pada PMKS dan tempoh setahun lagi mereka terpaksa ikut juga. Jadi soalnya syarikat besar ada option sama ada pakai atau tidak pada waktu transisi ini. Faham atau tidak? Menurut LHDN, hasil menyediakan portal My Invoice serta sistem Point of Sales POS yang boleh digunakan secara percuma oleh PMKS untuk semua transaksi termasuk sebarang pindaan. Pada peringkat awal, pelaksanaan e-invoice kepada PMKS, mereka tak perlu lagi mengeluarkan e-invoice bagi setiap transaksi jualan tapi dibenarkan untuk mengeluarkan e-invoice yang disatukan iaitu Consolidated E-Invoicing. Dan mereka ini dia beri tempoh setiap bulan untuk mengemukakan laporan dan dia hanya perlu dihantar kepada pihak berkuasa tujuh hari pertama bulan berikutnya. Maksud dia apa? Oi, ini kompleks tau. Timbalan Menteri pernah sebut akan ada app untuk membantu peniaga kecil. Mana pergi, macam mana nak pakai. Ini pun kompleks. Banyak garis panduan pun kompleks dalam MyPortal. Itu pun orang pening lah. Saya pernah meniaga pun saya tengok macam ni. Apatah lagi kalau Pak Ali yang jual nasi lemak atau Pak Abu yang jual sate atau Pak Acong dia menjadikan perkhidmatan kepada syarikat besar. Mereka pun akan jadi pening. Ini satu lagi perkara dia kata. PMKS hanya perlu mengisi enam daripada 55 medan data bagi melengkapkan e-invoice dan maklumat lain akan dipriasi secara automatik. Eh, maksud dia apa? Apa enam soalan itu? Bermaksud ada sesuatu yang masih dianggap rumit susah payah dan untuk mereka peniaga kecil mereka rasa ini susah sangat. Eh? Faham tak? Sebelumnya dikatakan daripada 55 medan data ni 35 itu wajib. Wajib kalau tulis not available NA saya pun tak tahu macam mana boleh kurang sampai 6. Ini yang banyak soalan. Kita pun tak tahu. Peninglah. lah. Ini respon ketiga. Hasil telah mengeluarkan garis panduan umum pada 21 Julai 2023. Garis panduan spesifik pada 29 September 2023. Eh, eh, eh. Dalam video saya pun sudah sebut tau. Ini sudah masuk versi ke-6. Yang ke-6 tu bila? Bulan 4. Iaitu bulan 4. April 2024. Faham tak? 6 kali pindah. Bermaksud LHDN juga belajar dapat input tambah baik. Dan setiap kali proses tu berjalan. Eh, bayangkan. Orang yang buat akaun, akaunter mungkin faham. Bookkeeper mungkin faham sikit-sikit. Tapi penjaja macam dia boleh faham. Dia kena baca, dapat update daripada setiap kali dibuat satu versi baru. Eh, sekalipun sekal saya pun kelangkabut, saya pun tak faham tau. Apatah lagi lah penjaja sangat, lagi mereka bengang. Ha, ini, respon keempat. Penjelasan mengenai penalti sehingga RM20,000 bagi ketidakpatuhan pelaksanaan e-invoice. Dan di sini kata kadar penalti minimum yang boleh dikenakan adalah RM200 sehingga kadar maksimal RM20,000 dan pengenaan penalti ini adalah bergantung kepada setiap fakta kes. Halo, ingat lagi dulu masa GST. Tempoh pelaksanaan GST pada permulaannya 2 tahun pihak kerajaan memberi kelonggaran. 2 tahun tu tidak akan dikenakan sebarang penalti atau denda ikutlah teladan yang baik. Sudah ada contoh yang baik. Dalam kes ni, bukan saya cakap tau. Ini lembaga hasil dalam negeri kata, memang ada. Ha, ini mengesahkan apa yang saya cakap lah. Penalti kadar maksimal rm ringgit. Hei, ini kalau RM200 tu, you kena rayu macam-macam. Kita tak tahu lagi lah. Budi bicara kan. Dan saya rasa RM20,000 ni disahkan oleh pihak LHDN. Okey, respon kelima, pemantauan keselamatan dan privasi data oleh Hasil. Hasil menegaskan bahawa kerahsiaan, privasi dan perlindungan data pembayar cukai adalah keutamaan Hasil betul lah. Dan mereka telah memenuhi piawan antarabangsa seperti pensijilan ISO IEC 27001, Information Security Management System ISMS banyak lagi lah. Kemudian Hasil juga menjalankan Security Posture Assessment SPA dan mereka juga bekerjasama dengan agensi keselamatan cyber negara NACSA. Ah, betul. Saya setuju bab ini perlu bagi keutamaan. Tapi saya cuma nak bertanya. Apa yang berlaku pada Mas baru-baru ini, Mas 2024, di mana berlakunya pengisytiharan CP8D dan pengisytiharan borang E waktu itu telah mewujudkan satu situasi di mana keteresan atau kebocoran data. Apa yang berlaku pada ketika itu ialah mana-mana orang boleh akses pada portal kemudian isi nombor majikan suatu syarikat dia akan dapat maklumat dan menggodam semua maklumat siapa pekerja di bawah syarikat tersebut. Eh, bukankah ini satu kebocoran? Ini security breach tau. Jadi saya nak tanya pada para menteri, boleh tak kita bagi jaminan bahawa perkara ini tidak berulang dalam kes e-invoicing? Itu sangat penting. Kerana rakyat perlu rasa selesa dan rasa selamat, barulah mereka boleh memberi kerjasama dan memberi data yang diperlukan. Itu saja. Ini respon ke-6, penjelasan tentang e-invoice dan SST. Berdasarkan penjelasan, pelaksanaan e-invoice patutnya tidak menyebabkan kenaikan harga barang dan peningkatan kos perniagaan PMKS. Doa-doa macam itulah. Tapi saya tak nak mengulangi dalam bab ini kenaikan kos ni Selagi kita menggaji orang, selagi perlu beli perkakas, itu kita tak boleh lari daripada satu hakikat iaitu kos tambahan. Eh, saya nak tanya, apa itu refund note? Dalam e-invoicing ini, tiba-tiba keluar satu istilah baru iaitu refund note. Kita biasa dengar credit note, debit note. Kepada bookkeeper atau accountant mereka, pasti faham istilah ini. Tapi satu garis panduan terbaru tiba-tiba keluar istilah refund note. Refund note ni apa benda ni? Saya pun tanyalah mereka yang buat akaun dan kata saya pun tak pernah dengar. Eh, apa ni? Istilah baru ke? Saya nak tanya, adakah ini sesuatu yang dicipta oleh kita sendiri dan tidak mengikuti accounting standard? Ataupun ini satu terminologi yang orang memang tak ada tempat lain tak ada, cuma ada di Malaysia saja. Itu pertanyaan daripada orang kepada saya. Saya pun tak boleh jawab lah. Eh, saya rasa yang pasti ini sesuatu konsep baru, sesuatu yang luar biasa telah dilaksanakan. Sebenarnya, saya memang faham tugas pegawai LHDN. Mereka ini bertungkus lumus menambah hasil untuk negara. Dan mereka ini bergantung kepada kata bos-bos mereka, iaitu para menteri. Kalaulah kita telah faham e-invoicing ini mendatangkan banyak masalah, ianya rumit, su suka untuk difahami oleh rakyat dan juga golongan peniaga. Maka fikir-fikirkan sama ada kita nak teruskan atau tidak kerana ia memang menyusahkan rakyat. Dan kita ada penyelesaian. Penyelesaian dia apa? Gunakan ataupun baca balik laporan fiskal negara 2024 di mana telah dinyatakan dengan jelas dalam buku tersebut bahawa GST jauh lebih baik dan efisien berbanding dengan SST. Gunakan ide. Itu saja. GST adalah jawapan. Dan kerana kita pun tidak ada dana yang cukup, kesentukan dana, kita perlukan tambah hasil dengan cara kutipan lebih banyak, lebih efisien melalui GST, maka selesai masalah. Tidak perlu lagi e-invoicing kerana kita sedia maklum kalau kita laksanakan GST, kesemua ini, susah payah ini boleh kita lupakan. Itu saja.